pengumuman Perdana Menteri tentang pembinaan sekolah-sekolah baru merupakan satu berita yang gembira kerana kita nampak populasi Malaysia yang bertambah dan kita perlu membina sekolah-sekolah di mana kawasan penduduk yang mana lebih padat. Dan ini diperlukan buat masa ini. Selain daripada itu, Yang Berhormat Perdana Menteri juga telah menyatakan menyambung bayaran awal persekolahan RM100 yang mana hampir 3.5 juta pelajar akan menikmati bantuan ini dan juga peningkatan bantuan dalam RMT, rancangan makanan tambahan. Bantuan-bantuan ini anak-anak di luar bandar amat memerlukan dan ini akan meringankan beban ibu bapa dan guru. Ibu bapa dan juga anak-anak dan juga guru-guru juga. Ini merupakan di antara bantuan-bantuan yang memang dinanti-nanti. Saya ucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Menteri Kewangan yang telah memberikan banyak kebaikan dan yang mana dapat dinikmati oleh semua rakyat Malaysia.